Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat semua, apa khabar? Selamat petang. Seperti biasa, kalau ada apa ni, ada news kita buat fokus dulu petang ni. Salam PMI malam ni. Boleh dengar suara saya? Sahabat-sahabat, mungkin on the way balik rumah kot daripada kerja ke apa ke. Boleh dengar? Waalaikumsalam. Hey, Jaswinda Sindu. Apa khabar bosku? Okey, quick forecast lah dalam 1 hour untuk lihat perjalanan market pada malam ini. Alright. Okey, jom kita tengok dulu satu apa ni, forecast dulu berkenaan dengan malam ini. Of course, saya akan melihat kepada USD index ya. Okey, USD index. Okey. So, ini adalah USD index lah. Siapa yang ni tolong share dalam grup. Terima kasih kepada yang share. Assalamualaikum pada yang masuk. Jasminda, tolong share, tolong. Okey. Untuk malam ini, untuk utamanya dolar index ni. Baik. Sebenarnya dalam dolar index ni market ini nak naik secara drastik di apa ni, di weekly ya. Cumanya market sekarang ni dalam bentuk membuat satu pullback lah. Alright, so ini adalah weekly lah. Weekly, so di bahagian bawah sini saya dapat melihat ada satu dominant break lah. Okay, ada satu dominant break. Now, dominant break ini fokus saya kalau pada weekly punya, of course saya punya target adalah this area lah. Tapi belum sampai. Ya, belum sampai. Now, this long term target belum sampai. So daripada sini sebenarnya untuk indeks ini dia mahu pergi ke QM di area sinilah. Okay, di area 261 weekly. Alright. So kalau kita membuat A, B dan C pattern, makanya kita akan mendapat a very good channel lah. ZZ. So, this is the place yang sepatutnya market ini akan pergi. So, berlaku satu pullback dan di sini juga sudah naik. Dan di sini sudah berlaku breakout base. So, naik itu pasti. Namun, sekarang ini, apa yang berlaku malam ini adalah kita melihat market ini akan naik dalam bentuk zigzag. Ataupun dalam bentuk ABC. So sekarang kita berada di area sini. Okay, now we are getting into the matter lah untuk malam ini PMI. So kita sebenarnya berada di sini. Bermaksudnya di sini ada satu base. Di sini ada satu base. So ini adalah pullback punya area yang saya jangkakan lah. So
pullback area, which is di area sini. Okey. Jatuhan di sini disifatkan oleh, of course kita tahu dia adalah daily. Okay, so daily ini sudah membentuk satu jatuhan. Now we getting into the malam ini punya ni lah, punya news. So di sini ada satu dominant break. Kita buat satu penarikan Fibonacci daripada sini. So you can see sekarang ini dia dah hit area 161. Base pada dominant break, tengok betul-betul ya. Base pada dominant break ini dia dah hit kawasan 161. Jatuhan selama beberapa hari ini dia dah hit kawasan 161. Dan seperti yang saya cakap, target saya adalah di area pullback area. Kenapa begitu? Seperti mana structure pullback, saya betulkan area fiber. Di mana area konsep pullback, dia juga akan buat satu A, B dan C. Okay, now kita sudah dapat pencerahan ataupun ke mana arah market pada malam inilah. Sedikit-sedikit kita dah nampak lah. So daripada indeks punya daily, dia dah hit area 161. Jelas dia dah hit. Tetapi naik ini tidak bersandar dengan base ataupun CB yang menyebabkan pada saya kenaikan ini bersifat pullback, dan di area sini ada EL8 hingga yang sudah dimatikan. So, saya punya target market ini akan pergi ke sini untuk membentuk pullback, which is A dah settle, B ini yang akan berlaku pada malam ini, dan jatuhan ke C. Possible tak dia jatuh terus? Yes, possible, tak ada masalah. Tetapi di area 161 ini ada satu EL8, which is manipulate area ataupun kawasan base ini yang sudah dimatikan, membentuk sell setup, tapi berlaku satu breakout, which is this is the EL8. Dan price hit kawasan EL8. So, saya tidak akan mengambil melihat market ini akan drop jikalau kawasan EL8 ini masih belum mampu dipecahkan. Okey, kawasan EL8 belum mampu dipecahkan. So, this is the EL8 punya area. So, pada saya melihat market ini akan buat satu pullback, which is pada malam ini. Now, kita pergi detail supaya anda semua boleh dapat melihat. Okey, ini adalah apa yang akan berlaku pada malam ini mengikut plan saya lah. So, indeks ini akan naik. So, kita pergi kepada H4. So, di H4 ni, seperti yang saya cakap, kawasan ini adalah kawasan yang saya nak market tu sampai. So that dia boleh turun lagi. So kalau kita lihat kepada benda ini, market ini, proses untuk membuat ABC ini very quick lah. Maksudnya kalaulah berlaku satu spike atas kat sini, memang dia akan turun dengan laju. So impact dia malam ini kepada gold dengan UJ dan sebagainya sangat kuat lah. So kita pergi kepada H1. Ada tak sebarang CB di H1? No, saya tak melihat adanya sebarang CB di area sini. Belum ada sebarang CB di area sini.
So, saya pergi lagi kepada M15. M15 ada satu EL12. Okey, hybrid di antara dominan dengan EL6. So, ini adalah punca kepada kenaikan pada malam inilah. So, saya melihat ada satu base di area sini di dalam hybrid setup tu. Setup hybrid EL12. So, jangkaan saya market akan naik sampai situ. Betul tak betul, kita kena buat satu penarikan Fibonacci. So, daripada sini ada satu hybrid setup. Buat satu penarikan Fibonacci. So, tarik betul-betul letak. So, diri kawasan 261 yang mana jangkaan saya pada malam ini. Okey. Ini adalah kawasan jangkaan saya pada malam ini. So, maksudnya indeks akan naik dalam bentuk pullback untuk time frame yang lebih besar. So, di sini ada dominant hybrid, combo dominan dengan EL6. So, apa kesan dia kepada gold? Apa kesan dia kepada gold? Okay, so untuk gold, kita melihat USD sedang naik, ya, USD sedang naik, which is itu adalah target saya selepas pada di bawah sini sudah hit di major time frame dengan Fibonacci punya level. So now saya melihat kebarangkalian untuk naik. Dan kenapa di sini? Di situ adalah halangan terbesar yang ada, which is di daily. Okey. Ini adalah halangan terbesar. Kenapa? Ini adalah base yang dimatikan membentuk EL8. Di bawah juga adalah setup EL8. So, di sini adalah kawasan yang saya mahu. Baik. So, fokus kita adalah indeks akan naik. Bila indeks akan naik, apa yang berlaku dekat gold adalah merupakan satu jatuhan. Okay. So, this is daily. Daily gold. Now, di sini ada drop, ada base, dan ada drop. Kesan daripada sini adalah ini adalah kawasan yang wajib dipecahkan in order to go up. Tetapi kerana indeks sedang membuat pullback, so saya dapat a sense of rejection di area sini. Kenapa? Ini adalah kawasan base. Baik, kita pergi kepada H4. So now, this is the key factor yang akan menyebabkan berlakunya satu-satu jatuhan itulah. Now, di bawah sini ada satu EL7. Kita buat satu penarikan Fibonacci di kawasan EL7. Zone yang sekarang ini yang tak betul-betul shadow tu shadow. Shadow ni okay, that's it. Okay. Now, zone yang sekarang ini market ini sedang berada adalah di area 42, 423. Baik. Dalam zone 423, sebab malam tadi saya sedang menunggu sell tapi yang ini belum break lah. So, saya tak boleh membuat sebarang indication set. In fact, saya buy bila mana berlakunya EL2 di sini. Berlaku EL2 di area sini. In fact, saya mengambil keputusan buy.
Dan buy ini, kenaikan buy ini, dia sudah hit kawasan. Okay, you can see dia hit kawasan 261. Kemudian dia start turun. Now, saya sedang memantau kawasan ataupun di time frame H4. Semasa dia hit di sini, okay, close body H4, kalau dia close below daripada height yang sebelum, so we do know itu adalah back out. Okay, itu adalah back out. Baik. Kawasan 261 ni, kawasan 261 ni, selalu saya beritahu kita kena cari EL8. Di mana EL8? Cari dalam zon Fibo sahaja. Jangan cari yang di luar, di atas, no. Cari dalam zon Fibonacci sahaja. So, dalam zon Fibonacci ni, saya dapat melihat drop, base and drop. Okay. So, this drop, base and drop, sebenarnya this drop, sebelum pada itu ada satu engulf. Saya besarkan. Seperti market ini ingin membuat buy engulf di sini. Tapi dimatikan dan membuat satu jatuhan. Berlaku manipulate area di kawasan itu. So that area yang berada dalam Fibo punya zone adalah this area lah. Okay, this base sudah berlaku engulf, dimatikan balik dan menjadi retest untuk base ini. So ini adalah merupakan EL8. So EL8 ini akan menjadi asbab kepada a very good pantul di area sini. So EL8, saya akan ceritakan persoalan EL8 pada 24 hari bulan, the power of EL8, di mana dia berada dan kenapa dia begitu strong untuk menjadi kawasan manipulate ataupun kawasan entry terbaik pucuk dan akar. Benda ini saya akan ceritakan di kelas saya yang terbaru pada 24 hari bulan, iaitu di KL, di apa tu, bukan KLCC, apa tu, Mid Valley, di Mid Valley, hotel di Mid Valley. So benda ni yang saya nak ceritakan, so you boleh nampak begitu sangat strong dia punya rejection. So untuk malam ini, of course I'm looking for sell. Okay, sekarang H4 sudah pun bertukar dan dia berada bawah daripada body yang sebelum. So fake out sedang berlaku ataupun kita panggil sebagai divergent. So for tonight, untuk malam ini, saya hanya akan mencari sell sahaja. Saya hanya akan mencari sell sahaja. Now, di sini saya perlu, di kawasan shadow rejection ini, saya perlukan 267. Ya, saya perlukan 267 untuk confirmkan lagi dalam bentuk disiplin of trading. Saya perlukan 267. So for that, let's say saya pergi dekat H1, engulf sedang berlaku. Ya, engulfing sedang berlaku. Selepas dia hit EL8, berlaku engulfing. Dan ini adalah petunjuk bagi divergent. So I would say hampir 70% market untuk malam ini adalah merupakan sifat untuk drop. Now, kita pergi kepada time frame kecil untuk mencari 267. Okey. Apa yang saya dapat di sini adalah drop, base and drop. Ini adalah EL6. Dalam EL6 ini juga adalah merupakan EL hybrid, EL12 hybrid. Dalam dominant ada EL6. So this is dominant hybrid. So
apa yang berlaku adalah market usually akan naik untuk test this area, dan barulah kita akan mengambil keputusan untuk membuat selling. Dan saya harap benda itu berlaku sebelum pada news sampai, which is biar dia masuk dulu this area, dan barulah saya akan membuat sell pada malam inilah. Now, basically ke mana arah market sekiranya berlaku ELs dah pun berlaku. So kita sebenarnya dah pun boleh buat target. Kita sebenarnya sudah pun boleh buat target ke mana arah market pada malam ini. Okay, so now di sini kita boleh buat satu penarikan Fibonacci terus sampai ke sini. Alright, terus sampai ke situlah. So kita sedang melihat kita pergi dekat H1 Okey. Okey, ini adalah fokus jatuhan saya pada malam ini, which is menggunakan time frame 15 minit. Kalau dia pecah di H1, of course dia pergi lebih jauh, tapi kita tengok dulu sebab yang berlaku setup hanya di 15 minit. So let's stay with the 15 minit terlebih dahulu. Alright. Kita tengok bagaimana duduknya Fibo dengan sifat SNR market. Ya. So kita tengok. Yang pertama sekali, this area ada base di sini. Drop, base and rally, base and rally. So this base adalah kawasan 161. Alright. Now sifat kedua adalah 261. Hopefully kita boleh tarik ni. Di area sini. Ada drop, base and drop, retest, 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 breakout dan retest. Sebenarnya retest di kawasan situ saya letak dia tak betul. Okey. So nampak sini retest and go. So this is 261. Bila kita buat fokus, kita kena ada area yang kita jangka, bukan boleh kita main aku rasa. No. Tolong FMCBR ni sangat particular dengan sifat fakta. This is 161, this is 261, and then this is 423. So 423 tarik saja ke sini. Juga saya buang di sini sebab market dah pun hit kawasan 423. So apa yang ada di sini adalah merupakan sebentar. Benda tarik yang tu. Sebentar. Mana arrow? Cari arrow tak boleh jumpa. Okey, mana arrow dia? Lalu ada je. Oh ni lah. Arrow mark up down. So now kita ambil di sini. Ini adalah resistance. Ini adalah resistance. So I would say ini adalah kawasan. Satu lagi lah untuk membentuk rejection, strong rejection. So ini adalah 423.
So nampak tak, every zone adalah merupakan asbab yang kuat untuk membuat rejection. Alright, so kita tidak bermain dengan rasa, aku nak rasa ambil dekat sini, aku rasa nak. No, this is the Fibonacci yang mana sekuen dengan sangat sekuen dengan SNR. Okay. Dan of course saya mensasarkan area 423 lah. Okay, saya mensasarkan area 423. Baik. Bila let's say kata ini fokus untuk goal lah, jatuh, saya fokus untuk drop pada malam ini. So bila DXY ni dia sudah pun hit area sini, bermaksudnya sekarang ini dia sedang membuat wave yang kedua. Ya, dia sedang membuat wave yang kedua. Jom kita tengok bagaimana structure wave di sini. Okay. Saya buang dulu yang ini. Okay. Bagaimana structure wave dia? Boleh tak sekiranya market ini ingin pergi lebih pullbacknya? I mean that pullback tu dia nak pergi lebih sampai ke area sini. Boleh tak? Boleh, tak ada masalah pun. Di area sini. Boleh tak? Boleh, tak ada masalah. So this area juga dia relate dengan Fibo. Meaning to say, kalau di sini berlaku breakout malam ini, dia akan pergi sampai sinilah. Itu kita kena tahu. So, mari kita lihat di, okay, let's say di H1. Let's say di 15 minit tadi. 15 minit tadi di sini kan dominant break. Mari kita lihat kita punya target tadi adalah di 261. Ini shadow tu shadow. Kita punya target adalah 261. Mari kita tengok 423 tu ada di mana. Kita buat worst case scenario precaution. Kalau dia breakout this area, kat mana dia nak pergi. So kita lihat di H4 balik. Di mana kawasan 423? This is 423. Right? This is 423. 261 ada di sini. This is 423. Sebab tu saya kata tak mustahil kalau dia nak sampai ke sini. Sebab dia masih dalam range Fibo. Ya, dia masih dalam range Fibo, which is ini adalah merupakan the highest dalam skala Fibo 423. Dia boleh sampai ke situ. Dia boleh sampai ke situ. Okay. Okay, so now kita punya fokus adalah indeks sedang membuat satu kenaikan. Okay. Ada dua tempat lah. Satu di area sini yang kita akan pantau. Satu lagi ke Wah. Lain nak tarik, lain kena. Okey, satu lagi adalah di area sini. These two place adalah merupakan perjalanan dalam Fibonacci. So saya tulis di sini. Ini adalah 261 pullback, which is normal I looking for 261, tapi kalau dia nak buat overshoot, so this is 423 pullback. Okay. Sama seperti di gold tadi juga. Baik. Dalam konteks Elliott wave, kita cerita sikit soal Elliott wave. So apa yang kita nampak adalah ini adalah merupakan satu jatuhan penuh bagi wave pertama dalam jatuhan. Ya, ataupun wave A lah, saya sebut wave A sebab ini kita dah define dia sebagai pullback. Kenapa dia pullback? Sebab di daily, ya,
dia buat A, dia nak cari B dan dia nak cari C. So sekarang ni kita berada di B lah. Market ini sedang membuat pullback dia di B lah. Okay, so dia adalah A, kita cari B dan C. So B ni yang datang dengan news pada malam ini adalah ketika fasa B. So fasa B, saya takut market ini akan buat spike dan laju sebelum dia turun. Ya, so fokus jatuhan secara long term kekal, which is di sini ada dominan dengan CB1. So this kita punya 261 untuk market ini ending pullback. Tetapi perjalanan market ini dia akan buat A, dia akan buat B dan dia akan buat C. So now we dealing with the B semasa malam ini ada PMI. So this B dia punya initiate untuk naik adalah diberikan oleh time frame 15 minit. So di sini ada base, di dalam dia ada dominant. So fokus kita adalah buy untuk malam ini dalam konteks pullback di B. Hati-hati ketika pullback di B, saya takut spike yang berlaku very strong dan juga laju, takut you all tak sempat close, so be careful. Now, kalau kita melihat kepada structure dia ni, apa yang boleh saya tunjukkan adalah saya dapat melihat di sini adalah A, di sini adalah mungkin di sini sebab di sini ada EL8 mungkin di sini, mungkin di sini, tapi saya ambil the highest lah, dan juga ini adalah C. So this is saya punya plan. So daripada sini barulah market ini akan fly. Okay, so daripada sini barulah kita boleh dapat melihat market ini akan fly. Nah, kenapa dia buat pullback? Sebab you boleh nampak, sebenarnya you all boleh nampak, iaitu kenaikan ini sudah pun memecahkan a few resistance, which is this the higher high. Dulu ini adalah lower low, ini adalah lower high, tapi di sini lower high sudah dipecahkan dan dia menjadi higher high. So higher high kita sedang mencari higher low. Kita sedang mencari higher low so that market ini boleh naik lagi sampai ke atas. So this is kenaikan ini yang sekarang ini di B akan memberikan jatuhan di gold. Ya. Sekali lagi kita lihat apa yang kita buat itu untuk market naik sebagai pullback akan memberikan tadi ada saya dah lukis. Tu dia. Memberikan jatuhan di gold lah. So gold saya mana yang saya lukis tadi? Bukan SAUUSD. Malas nak buat 2-3 kali kan. Kita tengok di sini. Tu dia. So ini yang menyebabkan saya melihat jatuhan mampu sampai ke area 423. Okey, bila indeks naik, gold akan drop. Okey. So this is the place. Kalau kita tengok signifikan di area sini pun kuat sebenarnya ya. So di sini ini bukan sekadar ada di area situ, dia sangat juga kuat lah. So you can see this is the support, dia pernah retest, dia ada berlaku breakout, dan ada breakout naik fly. Kemungkinan untuk ke sini sangat besar jugalah, sebab kalau dia pergi ke 423 di SY, so kemungkinan ke 423 di indeks ataupun di gold itu juga sangat kuat. Now, malam ini di manakah situasi atau sifat untuk kita ambil entry bagi
gold. So seperti saya beritahu tadi, H4 sedang membuat fake out. You all can see H4 sedang buat fake out, which is dia hantar shadow saja sampai ke atas. Shadow adalah kawasan EL8. Kita dah buat satu penarikan di sini, end up dia di adalah kawasan 261. Now H4, saya nak you lihat kepada H4. Ada masa untuk H4 sampai pukul 11 pada malam ini. So apa yang penting di H4? H4 ni ada satu manipulation. Di mana manipulation H4, market buat drop, base and drop, lepas tu dia naik, ramai buat selling di area sini, tapi market buat fake out, manipulation dan market turun balik. So this area tolong ambil perhatian penuh, which is this is EL8. So EL8 ini kita akan lihat market ini jika dia buat breakout EL8 sebagai zone manipulate. Ini saya akan ceritakan lagi di seminar nanti ya. Kita fokus only pada EL8 sahaja. Ya, kita akan fokus di EL8 saja sebagai inverted EL6 pun boleh ataupun manipulation area pun boleh. So this is the place yang saya akan slowly lihat nanti berlaku breakout, saya akan ambil sell di area sinilah. Okay. So mungkin anda ada pandangan lain tentang gold, gold nak naik lagi dan sebagainya, is fine for me. Masing-masing ada asbab ya, tapi saya lihat perjalanan sampai ke area 423 ni sudah cukup enough lah. Sekarang ni market sedang membuat satu setup sell lah. Ya, pada saya 423 is 423. I'm not looking further more 423. Market perlu buat pullback, dan kalau nak buy, di sini adalah tempat untuk saya mencari buy. Sesuai dengan indeks yang juga membentuk pullback untuk naik ke atas. So gold akan buat pullback ke turun ke bawah, then baru kita akan buy new high untuk gold. Okey. Boleh faham tak? Mana sahabat-sahabatku semua? Boleh nampak? No Hairi, lama tak join live lah. Itulah kau sombong aku memang. Biarlah, tak apalah. Counting gold weight sudah ABC. Okey, yang baru-baru masuk, Alhamdulillah bersama dengan saya dalam short review tentang gold pada malam ini. Dan siapa yang ada pair boleh juga request, insya-Allah saya akan buat. Okey, so next pair yang juga adalah pair yang saya nak you all lihat adalah pair UJ ya, sebab UJ juga memainkan peranan yang membantu dalam jatuh atau naiknya gold. So kita akan lihat USD JPY. Okey, USD JPY, kita akan tengok USD JPY. Baik. Ini adalah fokus-fokus lama yang saya buat, saya masih lihat, dan kalau dilihat kepada fokus saya ni semuanya hit lah. Seperti di sini saya fokus, dia hit. Di sini saya tarik, dia hit. So now, of course, ada hutang yang belum dibayar di sini. Jom, kita padam semua ini dan kita akan pergi one by one. Daily, kita tengok kepada daily terlebih dahulu supaya anda dapat melihat punca atau duduknya price tersebut. Di bahagian bawah di sini ada satu base yang sudah dimatikan. So kita buy hook or buy crook, kita kena tarik base pada sinilah. Bila saya buat penarikan di sini sampai ke sini, apa yang saya nampak adalah market ini berlaku breakout di zone 261.
Ya, breakout di zone 261. Bila breakout di zone 261 bermaksud buy hook or buy cross, saya wajib PP sampai ke 423. This is the only level yang applicable ataupun level yang tertinggal yang belum dihit 423. Okey, itu saja. Baik. Now, kita fokus yang indeks akan naik dalam bentuk pullback. Ya, bermaksudnya di di UJ juga market ini akan naik dan ini akan menyebabkan gold akan jatuh. Kita dah fokus juga gold akan jatuh. Baik. Dalam situasi ini kita melihat market ini sudah melepasi zon 261. Okey, di zon 261. Baik. Di sini kalau kita pergi kepada H4, okey, berlaku sideways sebagai pullback lah. You boleh nampak situasi AO adalah convergent, and then you juga boleh nampak there is a pullback, a very small momentum, and then I would say market ini kena naik untuk membentuk satu lagi new high so that divergent akan berlaku. Okay, divergent akan berlaku. Okay, now mari kita lihat daripada segi jatuhan dia. Now, ada satu tempat yang agak menarik, yang menarik minat saya, iaitu di area sini. Ada satu base di sini. Alright, this is the base lah. So, base ini, kalau kita lihat, adalah kawasan EL8 di area sini. So, kita letak saja at this area. So, you can see macam mana dia punya reaction dia. So, oh, sorry. Bukan that base. This base lah. Apalah. Market dah lepas dah. Dah naik dah. This base. Ni dah. Di sini dah. Okay, di situ. So, di sini ada satu base dan dia juga buat satu retest. So, nampak market ini sampai di area sini sebagai rejection dulu. Okay, you can see a small rejection and then breakout and then retest. Okay, baik. Kita pergi kepada 15 minit. Why kita pergi ke 15 minit? Sebab kita nak ukur. Kenapa kita ukur di 15 minit? Sebab that is the only punca pullback yang berlaku. Atau mungkin ada di H1. So, kita tengok dulu. Mungkin ada di H1. Saya tak rasa ada. Saya tak rasa ada. See, tak ada kat sini kan. Ada dominant break. Alamak, apalah, tak nampak aku. Ni nampak. Ada satu dominant break. Saya cari base saja. Dominant break. Okey, ini juga adalah EL12, iaitu dominant break yang hybrid, which is dia ada A, dia ada B, dia ada C dalam dominant. So, market ni naik test zone B dan market turun. So, this is EL12 ataupun hybrid, dominant hybrid. So, bila kita buat satu penarikan Fibonacci daripada sini ke sini, you boleh nampak bagaimana duduk dan jatuhnya dia at the 423 zone, dan di zone tersebut ada base di time frame yang lebih besar, iaitu di H4 tadi. Ini adalah kawasan base. After breakout, dia retest punya area equal dengan
423. This is the beauty of Fibonacci. Now, market membuat rejection sesuai dengan Fibonacci. Okay, market membuat rejection sesuai dengan Fibonacci. So, anda boleh nampak kenaikan ini, jatuhan ini, kenaikan ini, semuanya bersifat dengan Fibo. Okay, di sini ada satu base. Fibonacci hit dengan jayanya di area tersebut. Dan di sini ada satu breakout di kawasan base. Sekali lagi dia hit area 161. Alright. Dia hit kawasan 161. Baik. Itu cerita yang dah pun berlaku. So sekarang kita nak tengok cerita sekarang. Okay, kita nak tengok cerita sekarang. Apa dia punya storytelling untuk sekarang. Alright, untuk sekarang ini. Okay. Di sinilah. Okay, you boleh nampak ada satu drop, ada satu base di area sini yang dah buat drop. So, buat satu penarikan Fibonacci dan tengok di mana ending dia. Okay. Ending dia adalah sekarang ini di kawasan sini. Okay. Boleh tak dia pergi ke sini sebelum pada malam ini? Boleh, tak ada masalah. Okay. Boleh, tak ada masalah. Now, buying ataupun di area sini kena ada reason. Okay, kena ada reason. So what is the main reason yang boleh kita ambil lah. So pergi kepada 15 minit. You boleh nampak di sini sudah pun berlaku break base. Kemudian di sini ada satu EL8. Siapa yang faham tentang EL8 memang boleh nampak dengan jelas. Di sini adalah EL8. Okey, drop, base and drop, ada engulf dan dimatikan balik dan retest area EL8. So, pada saya market untuk UJ is ready to go up slowly. So, saya boleh buat satu penarikan Fibonacci. Okey. In fact, saya melihat dia boleh pergi new high lah. 1, 2, 3. Dalam skala kecil, tak ada masalah untuk pergi sampai ke 4, 2, 3 malam ini. Tak ada masalah untuk pergi sampai ke 4, 2, 3 malam ini. Okay. So, ini target saya untuk UJ. Okay. Of course saya melihat daily punya forecast lebih jauh, tapi tak ada masalah kalau kita nak buat staggered punya apa TP, tak ada masalah. Okay, so saya melihat ini adalah kawasan yang saya nak lah untuk 423. So di area sini sudah ada di 15 minit punya setup buy di kawasan di L8 ni. Okay, kawasan L8 ni, ini adalah buy setup. In fact, kalau you all nakkan dia lebih lagi terjamin, ini adalah satu lagi EL8 yang wajib dipecahkan. So, kalau you boleh dapat double EL8 macam ini, memang confirm lah. Memang confirm untuk UJ akan naik. Okay. So, buy untuk UJ. Manakala sell untuk SAU USD, sell untuk gold, sell untuk gold. Saya kata tadi dia akan naik masuk ke sini kan, so boleh nampak market slowly go and want to touch the area lah. Okay. Alright.
Cukup kot untuk bedah siasat detail indeks dengan gold dan juga UJ. Alright. Faris, USD ringgit Malaysia. Aduh. Cikgu, kalau gold break daily base itu, gold break daily base. Kita tengok dulu. Gold break daily base. Gold break daily base. So, we go for daily. Oh, ni. Break daily base ni. Baik, baik. Ini ada satu benda yang saya tak nak cala ataupun saya tak nak buang benda tu. Saya pergi kepada soalnya. Okay. Now, pertanyaan dia adalah, apa berlaku kalau gold break daily base ini? Okay. Okay. Kalau you all tengok pada structure market, you all nampak market ini sedang membuat new low kan. Low, daripada sini dah ada retest di sini. Baik. Sekarang kita fikir soal risk pula. Kita dah tengok dia punya forecast makan cantik. Dia semua jom kita tengok sekarang ni sebagai risiko. Pertamanya sebab risiko ni ada di sini. Di sini untuk reject ni wajib ada something. That's why saya kata kena ada price action yang baik di area situ. Kalau tak ada price action pattern tersebut, makanya saya boleh kata mungkin dia akan pecah. Okey. Tetapi kalaulah di sini ada pattern, saya firm dengan sell. Okey. So that pattern lah yang perlu kita cari terlebih dahulu. So kita tengok dekat H4. Bila kita tengok dekat H4, okey. Kita melihat satu sifat divergent di area sini. Okey, satu sifat divergent di area sini. Rejection ini berlaku. Jom kita tengok dekat H1. Baik. Sebab tu saya kata malam ini kalau nakkan selamat, of course kita perlu break this level lah. Okey, ini adalah base lah. Dan the best thing about this base adalah dia pernah di retest. Okay, kita nampak ada a good retest di sini. Alright, so benda yang baik kita share, which is kalau ada satu zone, macam zone di sini, kemudian kita melihat adanya satu kenaikan yang touch, which is retest, sama seperti sekarang, which is dia retest. Bila dia retest di sini, dia aktifkan sebagai swap zone ataupun swap base. So there is the function of the base. Bila ada base, dia retest, that is the function. Tetapi kita bercakap daripada segi sekiranya breakout berlaku, ini akan menyebabkan berlakunya swap base. Ini alamak. Okey. Ini akan berlakunya swap base. So ini yang kita nak berlaku di sinilah. Ini yang kita nak supaya market tu berlaku dan menambahkan konfirmasi kita, oh dia tak akan naik ke atas. Dia tak akan naik ke atas. Okey. Saya bagi contoh bagaimana swap base itu yang ada retest lah. Jom kita tengok dulu. Alright. Kita tengok di area sini there is a very strong. Di sini ada drop, ada base dan ada drop.
banyak kali base ini agak strong menahan semua percubaan untuk break dia. Kita bagi kredit kepada kekuatan base tersebut. That's why kita tak buy lagi. Kita tengok tam. So this base agak strong lah. Breakout, drop, base and drop. Tam. Tetapi finally, bila banyak kali hentam, breakout berlaku. Bila breakout berlaku, kita dah tak ada lagi asbab kata, oh aku nak cari sell. No. Even though you boleh nampak market ini begitu strong, jatuh pun hormat kepada retest this area. And then you can see sharp dia naik. So now, kita ambil pengajaran di situ yang sama. Ada satu base yang sudah ditest. Mungkin a few time dia nak ditest, tak ada masalah. Tetapi, sekiranya berlaku breakout, so you do know, sepatutnya tahu, asbab buy sudah tak wujud bila mana base sudah dimatikan lah. Asbab buy itu dah tak wujud lah. Sama juga seperti di sini, drop, base and drop. So, this base pernah ditest a few times sebelum pada berlaku breakout. This base, okay, pernah ditest tam. Bagi kredit kepada situ, jangan gopoh untuk mengambil buy kerana this base sudah pun wujudkan dia punya sifat penentangan bila ada satu retest, dua retest, tiga retest. Tapi bila breakout, kita dah tahu dah asbab dia adalah buy. In fact, market masih lagi hormat kepada zone tersebut. So, let's do the same with the other setup lah. So, maksudnya di sini sudah ada satu testing. Di sini sudah ada satu testing. Dia might test beberapa kali, tetapi bila dia breakout, saya harap berlaku sebelum pada news, ya, dia akan memberikan setup sell yang sangat kuat. Baik. USD Group FCPO. Cikgu kalau H4 gold tu cikgu tak pandang S dominant ke? Sekejap saya tengok. H4 sekejap. Mana dia H4? H4 pandang sebagai dominant. Oh, H4 ni dia berlainan. Dia tengok pada oh yang ini Yang ini Baik. Soalan dia bagus tu. Soal tu iaitu saya tak tengok sebagai domain. Sebenarnya dia begini. Daripada bawah tadi yang kita buat penarikan Fibonacci ni, dia dah pun berada di zon 423. Ya benar saya melihat ada satu dominant, tetapi it's hard for me untuk mengambil sebagai satu sifat baru buy sebab dia sudah berada di zon yang 423 kita dah buat penarikan tadi. And then furthermore, kita dapat melihat adanya divergence di area tersebut. So, personally saya tidak melihat terutama kalau H4 dia punya close body dia tidak melepasi height ni. Dia tidak melepasi height tersebut. So bagi saya tak ada gunanya untuk dia tak berlaku breakout lah. So tak ada gunanya saya mencari dominan ini. Ya, saya tidak melihat dominan itulah. Ini pun bukan dominan ni, ini bukan dominan ni. Ini baru 2 batang candle. Apa dah? Ini 2 batang candle je pecah ni. Kita pergi kepada yang lain. Oh anda. Oh yang ini. Oh yang ini dominan yang ini. Okey. Okey. Ini pendapat masing-masing.
Dan saya dah beritahu tadi, 423 dah ada di sini. Untuk come out dengan new direction nak tarik di sini, tak, saya akan tengok kepada pullback terlebih dahulu. Pullback terlebih dahulu. Ya. Saya nak tengok pullback terlebih dahulu. Nah, ini ada base, ini ada base. Breakout this base, duduk di bawah itu mostly confirm untuk membentuk sell setup lah. Itu mostly confirm. As for market ini akan naik dan retest di dalam zone. Zone ada di 15 minit. This is the zone lah. So di sini ada rally, base and rally. Kalau you all nak ambil sell juga terus, pastikan EL 8 itu berlaku. Berlaku EL 8, you go for it. Saya macam tu je. Kadang-kadang EL 8 adalah easy money lah. Seperti kadang-kadang kalau kita tengok di sini, dia buat engulf. Dia buat engulf. Ramai orang mencari sell di sini because of this is the game of engulf. Tetapi once engulf itu sudah pun dimatikan, dia membentuk EL 8. Engulf sudah dimatikan, engulf fail, dia membentuk EL 8. So that area akan menjadi asbab kepada buy setup. Okay, you can play, nantilah 24 bulan ni kita akan cerita pasal the powerful of EL 8, bagaimana nak ambil short term scalping ataupun nak ambil swing menggunakan EL 8. Right, sama seperti ini. So dia lebih orang kata apa, lebih nampak perjalanan itu bila berlaku breakout di satu-satu zone EL 8. Nampaklah. Dia nampak. Okay. Okay, that's it for hari ini. Sudah hampir pukul 7. Alright, saya nak mandi, siap-siap apa semua. Makan-makan dulu, relax, santai. Dan barulah kita akan berperang lah. Alright, baru kita akan berperang. Sesi malam ini saya rasa saya tak sempat sebab saya buat awal ni. Sebenarnya saya mungkin tak sempat untuk malam ini. So saya dah ganti awal lah. Okay, tapi saya nak invite you all ke event meet and greet saya bersama Ultima Market pada 24 hari bulan. Masih ada lagi tempat dia. Tak ada fee, tak ada deposit. Go and learn. That's it. Jumpa kita, sembang-sembang, apa yang you all masih ada problem, kita solve pasal tu juga. Okay? Alright, that's it. Terima kasih semua yang hadir pada hari ini. Petang ini, okay. So, seperti biasa, kita akan tengok fokus saya sama ada jadi ke tak. InsyaAllah saya akan update dekat FB. Alright, that's it. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.